إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ونفعنا بعلومه وبركته آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: اللهم صل على سيدنا محمد. وقالوا, dan berkata mereka itu, ma wasala awliya'ullahi ta'ala ila ma wasalu bi kathratil a'mali wa innama wasalu bil adabi wa husnil khuluqi fa'lam dhalika ya akhi. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Wa qalu, dan berkata mereka itu, iaitu Sufiyah, ma wasala awliya'ullahi ta'ala ila ma wasalu, tidak sampai mereka itu, tidak sampai para awliya, tidak sampai para awliya Allah ila ma wasalu, kepada apa yang telah mereka sampai, bi kathratil a'mali, dengan banyaknya amalan, wa inna ma wasalu, dan hanya saja wasalu, sampai mereka itu bil adabi, dengan adab, wa husnil khuluqi, dan keelokan akhlak. Fa'lam dhalika ya akhi, maka ketahuilah akan yang demikian itu, wahai saudaraku. Berkata Sufiyah, iaitu ulama-ulama Sufi, ma wasala awliya'ullahi ta'ala ila ma wasalu, tidak sampai para awliya Allah kepada apa yang telah mereka sampai, iaitu awliya ini istilah kepada orang-orang yang kenal Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila seseorang itu dia kenal Tuhan, rupa-rupanya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, rupa-rupanya yang mereka kenal itu ialah syurga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Allah itu adalah syurga orang-orang yang kenal dia. Maka setelah itu berkata para awliya, ma'rifatullahi jannatul arifin. Mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala itu ialah syurga orang-orang arifin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mana seseorang itu sudah kenal Tuhan, ketika itu hatinya ialah syurga. Syurga ni ialah kebahagiaan jiwa. Dalam apa segala situasi yang menimpa, semua bahagia, semua tak apa. Sebaliknya orang yang masih belum kenal Tuhan, ketika mana dia mendapat nikmat, dia seronok. Ketika mana nikmat ditarik balik, ketika itu dia sedih. Sedangkan orang-orang yang kenal Tuhan, mendapat nikmat itu nikmat, ditarik nikmat pun nikmat. Ketika mana diberi nikmat, mereka mendapat nikmat dengan rasa bersyukur. Rasa syukur itu nikmat. Bila mana ditarik nikmat, mereka sabar. Sabar itu nikmat. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi nak syukur terhadap kurniaan Tuhan, nak sabar di atas ujian Tuhan bukan sesuatu yang mudah. Hanya yang dapat menanggungnya awliya Allah. Siapa-siapa yang Tuhan bagi berada di maqam awliya, maka fahamlah dia betapa semua itu ialah syurga. Itu satu contoh. Jadi mereka sampai ke tahap itu bukan dengan sebab amalan yang banyak. Mereka sampai ke tahap itu ialah dengan sebab adab mereka yang tinggi dan akhlak mereka yang tinggi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mereka mencapai maqam awliya, maka barulah amalan-amalan yang mereka buat sekalipun tak banyak jadi banyak. Sebelum jadi awliya, sebelum diangkat sebagai awliya, mereka menjaga adab dan berperangai dengan akhlak yang tinggi. Bila mana Allah Subhanahu wa ta'ala menempatkan mereka di maqam awliya, ketika itu sekalipun amal mereka tak banyak, tapi jadi banyak. Macam mana amalan boleh jadi banyak? Amalan boleh jadi banyak dengan sebab ma'rifatullah. Jadi mengenal Tuhan itu menyebabkan amalan jadi banyak, jadi besar. Sebagai contoh, seorang yang kenal Tuhan sembahyang. Seorang ulama atau guru, awliya sembahyang tepi kita. Dia buat 2 rakaat, kita pun 2 rakaat. Tetapi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, 2 rakaat itu hanya sama pada kuantiti, tidak sama pada kualiti. Dia 2, tapi nilai ibadatnya tinggi. Kita 2, tapi nilai ibadat kita tara kita ya. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, itulah kedudukan para awliya. Para awliya mereka mendapat satu keistimewaan, iaitu pada kemustajaban doa. Jadi sebab itu kata mereka itu pasti. Kata mereka itu ialah kota, pasti terjadi. Kalau tak hari ini, kalau tak bila, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, akan sampai juga yang mereka kata itu jadi. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sebab kata mereka itu ialah ketentuan Tuhan. Maka sebab itu kata ulama, iqtaribu min afwahil muti'in fa innahu tatajalla fihim umurun sadiqah. Kata ulama, dengar elok-elok apa yang keluar daripada mulut orang yang taat pada Allah, kerana banyak ternyata
daripada mereka perkara yang benar. Jadi semua itu diperolehi dengan sebab adab dan keelokan akhlak, bukan dicapai dengan amalan yang banyak. Maka subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, apa segala. Sebab itu bila mana kita semayang duha, kita baca Allahumma atini ma ataita ibadaka salihin. Last daripada doa-doa tu ialah Allahumma atini ma ataita ibadaka salihin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah Tuhan, ya Allah ya Tuhan kami, ya Allah Tuhanku, atini, datangkan padaku, ma ataita ibadaka salihin, apa yang telah engkau datangkan kepada hamba-hamba engkau yang soleh-soleh. Yang dimasukkan dengan hamba Allah yang soleh-soleh itu adalah para awliya. Seperti mana engkau beri kepada para awliya-Mu apa yang telah engkau beri juga kepada aku, benar tu. Jadi maknanya siapa-siapa yang Tuhan bagi kepada dia peralatan awliya, maka dia awliya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya subhanallah. Sebab itu kata Pak Sumit dulu, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, kita ni kalau kita nak syurga, nak tukar diri dengan syurga, jadikan dulu diri kita emas. Jadikan dulu diri kita emas. Jadi diri yang dimaksudkan emas itu ialah diri yang berharga. Diri yang berharga ialah diri yang bernilai, diri yang mahal kedudukannya pada sisi Tuhan. Mungkin pada orang biasa, mungkin pada orang ramai, orang melihat dia biasa, tapi dia tidak biasa pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu makna mah. Kita kalau nak tukar diri kita dengan syurga, bagi jadi mah. Tapi mah ni hanya yang kenal emas ialah orang yang menilai emas itu berharga ialah orang yang tahu nilai emas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita tengok emas, kita tak reti ini emas apa, tak reti, pasal kita bukan tahu harga dia. Begitulah orang yang kenal awliya. Orang yang kenal awliya akan menghargai awliya. Tapi orang yang tak kenal awliya, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, jadi dia tidak menghargai, bahkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tak ada penilaian sikit pun pada diri para awliya. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu siapa awliya? Para awliya ialah para ulama. Lepas tu kata ulama, kata al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, laulal ulama'u awliya'ullah falaysa lillahi awliya. Kalaulah para ahli ulama itu bukan awliya Allah, maka Tuhan tak ada awliya lah. Makna para ahli ulama, mereka itu awliya Allah. Bukan semesti awliya itu orang panggil syekh, orang panggil apa-apa. Kadang-kadang awliya ni orang panggil ustaz. Tapi oleh kerana dia takut pada Allah, jadi nilai dia itu jadi tinggi, maka dia wali. Kadang-kadang seseorang panggil syekh, tapi dia tak takut kat Tuhan. Jadi takut kat Tuhan itu ialah nilai yang menjadi penilaian Tuhan pada seseorang hamba. Qala wa qalu wa ma wasala awliya'ullah ta'ala ila ma wasalu bi kasratil a'mal wa inna ma wasalu bil adab. Yang mereka mencapai kedudukan itu ialah dengan adab mereka, akhlak mereka. Maka sebab itu adab ni penting, akhlak ni penting.
Sebab yang menjadi timbangan berharga yang memberatkan timbangan amal kita di akhirat esok bukan amal kita, tapi akhlak kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tapi akhlak kita. Maka sebab Nabi sebut, innama yathqalu fi mizan al-'abdi yawmal qiyamati husnul khuluq. Nabi sebut hanya sahaja yang memberatkan amalan seorang hamba di akhirat esok ialah perangai yang elok, akhlak yang elok. Akhlak yang elok ni maknanya seseorang itu dia tahu diri dia siapa. Bila dia tahu diri dia siapa, berarti dia kenal diri dia, dia tahu siapa diri dia. Bila kita tahu diri kita siapa, jadi kita akan meletakkan diri di tempat yang sesuai dengan diri kita tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang tak kenal diri akan meletakkan diri di tempat yang tak sesuai. Orang tak kenal diri ni, orang yang kata dia baik, orang semua tak baik. Orang yang tak kenal diri rasa diri yang banyak ilmu, orang lain tak ada ilmu. Orang yang tak kenal diri kata aku betul, orang lain semua tak betul. Dan atok pula tak betul. Sedangkan orang kenal diri, Muhammad Sayyidina Muhammad, merasakan diri, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, rasa diri tak baik dan rasa semua orang baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seperti mana berkata Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu, uhibbu salihin wa lastu minhum wa akrahu at-talihin wa ana asyarru minhum. Kata Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu, aku cinta orang-orang soleh tapi aku bukan orang soleh. Wa akrahu at-talihin, aku benci orang-orang jahat. Wa ana asyarru minhum, tapi aku lebih jahat daripada orang-orang jahat. Itu orang kenal diri. Sebab itu orang kenal diri ni, kalau orang kata dia tak baik, dia terima orang kata tu, dia renungkan diri. Betul tak yang dikatakan tu? Dia bukan terpelak lagi orang, dia ambil perkataan tu, dia match dengan diri dia. Itu kata ulama, unzur ila ma qala wa la tanzur ila man qala. Tengoklah kepada apa yang dia kata, jangan tengok pada siapa yang kata. Jadi kita ni, bila orang kata kat kita, kita tengok diri kita. Jangan tengok siapa kata. Kadang-kadang kita ni, kalau kita nak kenal diri kita, nak tahu kita, kita kena tengok apa yang orang tak suka kat kita kata kat kita. Kalau orang suka kat kita, depa tak kata kita ni yang tak baik, depa kata semua kita baik. Tapi kalau orang tak suka pada kita, dia akan kata pada kita yang tak baik. Bila kita dengar yang tak baik, apa kita buat? Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, kita muhasabah diri. Kalau diri kita tak baik sungguh, kita perbaiki diri kita. Kalau diri kita tak seperti yang orang kata, kita harap yang dikata tu tak berlaku kepada kita. Jadi subhanallah, sebab itu orang yang cerdik ialah orang yang selalu muhasabah diri. Bukan muhasabah orang lain, muhasabah diri. Itu orang paling cerdik. Kadang-kadang setengah orang ni dia muhasabah orang, dia tak muhasabah diri dia. Dia tunjuk orang tak baik, satu ni semua jari balik kat dia. Hang begini. Ni hak baki jari ni semua tunjuk kat dia, tiga-tiga jari belakang. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina, maksud dan sebab Nabi sebut al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Nabi kata orang yang paling cerdik man dana nafsahu, ialah orang yang selalu muhasabah diri dia.
wa amila lima ba'dal maut, dan dia beramal untuk masa lepas mati. Jadi untuk masa lepas mati esok, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah persiapan kita yang kita buat di dunia ni. Dan orang yang paling baik ialah orang yang bermanfaat untuk orang lain. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang yang paling baik, khairun nas anfa'uhum linnas. Orang yang paling baik ialah orang yang paling bermanfaat untuk orang lain. Kata Tok Guru kami, orang baik ni macam ni, sallallahu alaihi Muhammad. Lempak tengah laut jadi pulau, lempak di sungai jadi titi. Orang tak baik lempak tengah laut jadi naga, lempak di sungai jadi boya. Dia kehadirannya merisaukan orang, kehadirannya membuat kacau bilau pada orang lain. Ya subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka itulah orang-orang yang kita namakan mereka awliya. Ada mereka, bukan mereka buat apa-apa, ada mereka bermanfaat dah, rahmat turun, bala tertangguh, ada mereka. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka itulah rahmat bila mana ada orang-orang yang soleh di sekeliling dan sekitar kita. Hidup ni jangan cari salah orang, hidup ni cari salah diri banyak. Jadi bila cari salah orang banyak, jadi kita duk muhasabah orang, kita tak muhasabah diri kita. Orang lain dapat manfaat, kita tak dapat manfaat. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia semua tu dicapai dengan adab dan akhlak. Jadi hati yang baik akan diterjemahkan dengan adab dan akhlak. Hati yang tak baik akan dilihat oleh orang terjemahan daripada perangai dia, baik tak baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, belajar daripada bagaimana para awliya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala wa innama wasalu bil adabi wa husnil khuluq. Ya subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hidup ni kena banyak kita buat pemeriksaan terhadap diri. Orang ni kalau orang puji banyak, tak ada baik. Tapi kalau orang cela banyak, insya-Allah ke arah menjadi baik. Kalau kita orang baik lah. Kalau kita orang baik, puji tak mau. Puji tak mau, puji tak bermanfaat. Tapi kalau orang kata tak baik, mau dengar. Kita ni kalau orang puji kita, kita tanya lagi. Nak dengar lagi. Tapi kalau orang maki kita, kalau orang maki kita kata cukup. Tak mau dengar. Sebab itu pokok kita ni, hati kita seumpama pokok. Pokok ni nak bagi subur, pergi beli minyak wangi 500 di Mekah tu, petuang di pokok tu, hidup kan mati. Mati pokok bunga tu. Tapi nak bagi hidup, pergi cari baja. Baja tik ayam, tik lembu, buah di pokok subur. Itulah umpama dia. Sallallahu alaihi Muhammad. Jadi sebab itu kata ulama, unzur ila ma qala wa la tazur ila man qala. Tengok apa yang dia kata, jangan tengok siapa yang kata. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fa'lam dzalika ya akhi, ketahuilah akan yang demikian itu wahai saudaraku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mengajar kita pada pagi ini ialah guru Ifat Darasah 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Muhammad bin Rasa 19 Malaysia. Nazaz keluarga, Suji keluarga, Abdul Rahim Abdul Samad, Muhammad Satria Budiman, Hatsizah KL, Haji Zarizan Rozita, Tambah Masyuri, Umi keluarga, Abangan Haid, Sayang Ummah, Nur Aini dan Rozami keluarga. Sama air lahir untuk anak kami Firas Abrar bin Rozami. Moga Allah panjangkan umur dalam taat, dimudahkan untuk menghafal Al-Quran dan menjadi ulama pada satu masa nanti. Amin. Rahlinda Husin, Tamaratul Senu, Cik Salmah Abdullah Selangor, Azina Muhammad Subang 2 Shah Alam. Moga Allah kurniakan pesan cemerlang kepada anak Danish Shah dan sahabat-sahabat. Amin. Dunia Puan Mai Parpua binti Buhari Shah Alam, keluarga Hajah Hadijah Zakaria Kedah dan Perak. Moga Allah lindungi anak cucu daripada sebarang kejahatan. Amin. Rozani Nasuddin Taman Mawar Ceras, Nur Zalin keluarga Shah Alam. Mohon Allah beri rahmat pada kita semua. Amin. Hamba Allah dan anak-anak Pucuk Alam, hamba Allah keluarga Kuantan, doakan kejayaan anak anda Nurhana Faiqah dalam ujian PKSK dan UKKM. Amin, insyaAllah. Saudari Nurziani binti Yusuf disembuhkan dan dari penyakit-penyakitnya, dipelihara dilindungi Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Dan Iskona Bagan Ajam, Umi keluarga Amangan Haik, doakan kami dapat istiqamah dalam melakukan ibadat. Amin. Doakan agar anak perempuan diperjodohkan dengan jodoh yang soleh dan solehah. Nurul Nadia Abdullah Sungai Besi KL. Allah kabul hajat-hajat mereka, hajat kita semua. Allah mudahkan kita menempuh sebarang ujian dalam hidup. Allah jauhkan daripada kemurkaannya, didekat dengan keredaannya. Amin ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Tawassul.